Ay, naman si Kevin niya. Happy Magdo, Kevin. Tara Kevin. Ah, oh, dara. Dawat ang Kevin. Picture tayo ng Kevin. Uy, Kevin. Uy. Ah, dara Kevin. Sunod, Charmin 9. Dara si Charmin. Okay. Hey, Charmin. Yeah, Charmin. Okay. Picture, Charmin. Picture. Okay. Christian, 9. There is Christian. Okay. Action. Samantha. Oh, so now giraffe nine. Oh, giraffe apa kan? Oh, orang pun giraffe. Giraffe kan kita sekarang dah. Password. Okay. So now Jmar nine. Allah. Ah, sige Jimar. Jimar. Myself or Micel, nine. Wala? Wala si Micel? Nine. Micel. Wala si Micel? Ah, sige. Wala. Merry Chris, 9. Wala si Merry Chris. TJ, 9. TJ. TJ, dari TJ. JC Junior. How much JC? Oh, GC! Dara si GC. GC, ne? Ayan, pagkatuloy GC. Winchin! Asa na ka, Chinoy? Winchin, ne? Joey, nine. Who is Joey? Jewelry, eight. Hello, Jumar, eight. Wala si Jumar. Carlo, eight. Dugaduga. Maridel, eight. Ara si Maridel. Gabriel, eight. San Gabriel. Ara. Gabriel. Jelord, eight. Where Jelord? Okay. Nawata Jelord. Okay. So now, Esmeralda, eight. Elver, eight. Prince Noel, eight. Okay. Prince Noel, eight. Mark, eight.
More. Eight. Clinton John. Eight. Clinton John. Eight. Charles. Eight. Charles. Eight. Okay. Genevieve. Eight. Genevieve. Eight. Genevieve. What else, Genevieve? Genevieve? Oh, why? Genevieve? Huh? Sige lang. Wala ba? May tatap. Pagpagayin na. Juwaima! Juwaima! Hey! Juwaima! Hey! Ha? Joseph! Masa katakan ni mo Joseph? Ah, sige, dawatan Joseph. Ah, samanta, bagay samanta. Juwaima! Okay, tuloy Juwaima. Juwaima, eh. Juwaima, eh. Okay. Georgie, eh. Mana? Joy mana? Adalah. Kembali. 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 Ah, segi segi. Junji, apa Junji? Mana Junji?